Assalamualaikum semua. Hai, saya Amirul daripada MRC TV. Okay, so hari ni kita nak review sikit. So ada satu unit Mercedes C200 2015. Okay, so owner ni, dia beli kereta ni, and then dia kawal rapat Amirul, and then dia modified. Dia suruh Amirul, Amirul convert kereta saya ni Amirul, saya nak convert facelift. Apa suggestion yang saya boleh buat, dan saya pun ceritalah dekat dia sikit daripada segi outside, exterior dan ke interior. Siapa kata Mercedes tak boleh convert modified? Boleh, tapi ada syaratnya. Okey, untuk segmen Mercedes ni kita ada beberapa spek yang boleh katakan untuk dia convert passive. Contoh daripada segi luaran, dia boleh optional nak masuk ke C43 ataupun ke C63. Terpulang. Okey, sebab benda ni nasib atau minat customer. Okey. So dalam model C200 ni kita boleh masuk C43 atau C63 tu bergantung kepada orang kata minat customer dan dia punya spek. Okey, dia macam-macam spek. So video yang pertama ni yang Miro nak tunjuk adalah video sebelum kejadian. Okey, kita akan ada part 2, part 3 yang di mana customer akan convert lah accessory A to Z, maknanya macam mana dia nak buat. Okey, untuk yang sekarang ni, setakat ni Amirul dah buat dekat customer. Okey, yang first ni, kalau kita tengok dekat sini, customer dah tukar, dia dah buat delete chrome. Okey, yang di mana delete chrome ni kita dah buat wrapping dekat bahagian side mirror, kita dah buat wrapping kat bahagian bumbung, ala-ala panoramik, nampak macam panoramik sikit. Okey, dan kita dah tambah stiker AMG sikit kat tepi ni, stiker C63. So customer dia akan convert ke C63. So kita tengok dia tukar dari segi bumper depan, grill hadapan, bumper belakang, diffuser belakang, spoiler sikit. And then customer tukar juga spoiler rim. Spoiler rim ni orang kata 50-50, dia tak tahu nak design mana dia nak belilah. Alright, so dari segi dalaman pula, okay, kalau untuk orang kata C200 ni boleh dikatakan standard dia datang dengan apa ni, leather seat. Okay, C200 datang dengan leather seat. Okay, yang kedua dia datang dengan electronic seat. Okay, dan yang ketiga dia ada heater seat lah. Alright, untuk model ni dia tak ada Bermester sound system, tapi dia akan tambah. Okay, customer akan tambah Bermester sound system. Dan untuk ruang cockpit aircon dia ni, nanti customer akan tukar. So dekat sini akan ada color-color yang boleh tukar. So dia akan masuk C63 punya aircon air ventilation depan sampai ke belakang. So customer akan tambah, akan jadi lebih lawa lagi bila bawa malam, sebab dia ada lampu-lampu cahaya dia. Dan ada banyak juga, ada yang 32 color, ada yang 64 color, ada yang standard original color pun boleh, tak masalah. Nak tiru original 3 color pun boleh, sebab 3 color original adalah warna putih, warna oranye dengan warna biru. Okay, so terpulang. Okay, dari segi belakang pula design. Okay, untuk belakang, kalau AMG spec dia akan ada aircon di bahagian tengah. Okay, so aircon di bahagian tengah ni juga akan customer tukar kepada orang kata C63 punya aircon air ventilation lah. Alright, yang seterusnya belakang ni juga customer akan tambah Bermester sound system. So bagi lawa lagi. Finishing memang terbaik, tak dinafikan. So kepada abang-abang luar sana nak cari idea macam mana nak convert facelift C200 ni, sedan ni, kereta orang tua ni, boleh ke main accessory? Boleh, tak ada masalah. Siapa kata kereta ni kereta orang tua? Ni kereta budak muda tau. Okay, yang di bahagian belakang juga, okay, Amirul dah delete chrome dekat belakang ni. Alright, so emblem kita dah delete. Okay, C200 ni kita akan buang. Kita jangan pakai C63. Kita bubuh logo AMG ke, pun boleh juga bubuh C63 punya logo. Okay, yang seterusnya kita akan bubuh spoiler. Spoiler ni ada banyak version. Ada spoiler GT, ada spoiler C63, ada spoiler C43, ada spoiler yang aftermarket ni carbon tinggi punya GT wing pun boleh, tak ada masalah. Alright, yang seterusnya daripada segi bumper. Okay, bumper original AMG macam ni. So nanti kalau kita nak tukar kepada C63 ataupun C43, kita kena tambah diffuser dekat bahagian belakang. And then kita akan tukar 4 exhaust tip AMG punya, kiri dan kanan, 2 kiri 2 kanan. Okay, so benda tu akan tukar, tambah juga. Tapi bergantung kepada minat customer. Kalau customer pakai yang avant-garde punya spec, yang middle spec, so dia kena tukar bumper belakang, sebab AMG dengan avant-garde dia lain sikit bumper. So customer nak tak nak kena modify. Yang terakhir adalah dari segi rim. Okay, rim ni Amirul nak jual lah. Nak cari rim baru untuk dia. Okay, rim AMG 18 inci. Okay, so yang ni rim ni kalau aftermarket pun plus minus pun, tengoklah nasib lah. Ada yang jual RM3,000 lebih siap tayar, ada yang jual RM4,000. So customer yang nak boleh PM Amirul, klik link WhatsApp dekat bawah, nanti Amirul akan bagi harga special lah. Customer memang nak tukar rim. So rim apa dia nak tukar dia tak tahu lagi. Alright, so ini adalah sedikit review yang Amirul nak bercerita sikit. Orang kata part 1 lah, senang cerita. Customer akan convert facelift C63. Alright, so tengok video sampai habis dan nantikan untuk episod yang kedua. Alright, stay tuned. Alright, so
di situ anda bila siap combo dia shift tukar kepada C63. Padu tak padu? Jom kita tengok. Okay guys, so now kereta customer aku dah siap. Mercedes, dia dah convert facelift daripada C200, dia convert kepada C63. Memang marvelous. Sebabnya customer punya expectation rendah, aku bagi high expectation kat customer. Okay, so now jom kita tengok kereta dah siap convert facelift. Tada. Lama padu babe. Jadi kita bagi tahu sikit apa resepi-resepi yang abang dah telah modify C200 tukar kepada C63. Yang penting boleh full loan, markup masuk dalam loan, jangan pening-pening. Okay, jom kita tengok kereta dia. So ni kereta dia memang padu. Kat sini kalau korang tengok dah tukar dia punya, buat stiker stripe dia daripada hari tu. Okay, so kita tukar diffuser C63, kita tambah exhaust, 4 tip exhaust AMG. Alright, so nanti abang akan buat ke, hantar kereta ni pergi ke mana, kedai exhaust, kedai rim, dua benda je tinggal. Marvelous. Tengok spoiler, dia ada dua spoiler, satu yang atas ni. So memang padu, cantik. Tapi sebenarnya ni spoiler C63, tapi kan semua nak GT Wing. Aku cakap kelakar lah kalau pakai GT Wing. Tapi kita cuba tengok okey ke tak okey dengan spoiler ni sebenarnya. Rim dia akan tukar. And the best part is view daripada hadapan dia yang memang sangat padu lawa. So dia dah telah convert kepada C63 guys. Memang lawa cun-cun. Cumanya dia request dekat bang, depan ni dia nak buat wrap hitam, dia nak buat semua hitam full black. Tapi tak tahulah, sebab Mercedes ni dia ada kelas dia. Kalau buat full hitam black, dia terlalu nampak macam budak muda, jahat sangat. Tapi tengok kepada owner, dia suruh tukar bonet carbon lah, macam merepek. Tapi kita nak melayan kehendak dia tu, kita tengok macam mana. Kita cuba orang kata ubah perspeksi, orang kata orang luar dekat sana, ubah minda sikit. Okey ke tak okey kalau masuk C63 ataupun kita nak modify ala-ala budak muda punya kereta sporty. Boleh jadi macam model CLA 45. Okey. Jadi buat video. Berada dekat kedai rim, kedai tacak rim Wan Seng. So ni kawan saya Acai, kita akan buka kali rim tu, kita akan buat rim, kita akan buat warna hitam, kita akan spray hitam sikit, dan dalam masa sama kita akan spray brake caliper warna merah, dan kita buat stiker AMG. Himat lah sikit daripada nak beli rim. Rim tak ada yang berkenan untuk saya, so saya buat yang ni dulu. Alright, so stay tune, follow MRC TV. So sekian sahaja vlog hari ni.